Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Petang ni Mama nak share sikit tahsin untuk ayat pertama surah Al-Insan. Okey, ayatnya berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinum minad dahr lam yakun syai'an madhkura. Okey, kita pergi satu-satu pada kalimah yang pertama. Kalimah yang pertama adalah hal ata. Okey, huruf ha yang kita sedia maklum, huruf ha adalah huruf yang berada di dalam kerongkong lah. Jika kerongkong kita ni bagi 3, dia berada di dasar kerongkong. Dia juga sama dengan huruf hamzah lah. Huruf ha dengan huruf hamzah ni ada satu sifat khofa, iaitu mudah tersembunyi. Jadi kita kena usaha untuk mengeluarkan dia. Bila berbaris atas, kita kena sebut dia ha, ha. Okey, kemudian dia mati berjumpa dengan huruf lam. Huruf lam makhrajnya hujung tepi lidah, ni lidah kita, hujung tepi, maksudnya tepi kiri atau tepi kanan, sentuh pada lelangit atas di belakang gigi kacip depan. Okey, bila dia mati, huruf lam ni dia ada satu sifat tawasud, maksudnya leretan suara yang tidak terlalu melirik dan tidak terlalu tersekat. Kalau dia mati tersentap, macam kita sebut hal, maksudnya dia akan jatuh hukum syiddah. Tapi sebab dia tawasud, maksudnya dia tengah-tengah. Maksudnya kita lepas dan tahan sedikit. Jadi kita kena sebut hal. Okey, kita kena pegang makhraj lam ni baik-baik supaya dia tidak terlantun. Kalau kita tercepat sangat tarik kita punya hujung lidah, dia akan terlantun. Jadi hala, hala. Tak mau macam tu. Jadi kita kena letak hujung tepi lidah kita betul-betul pada makhraj dia. Sempurnakan sebutan lam tu dulu. Hal. Kemudian baru kita tarik untuk sebut hamzah. Okey, huruf hamzah ni seperti yang saya dah maklumkan tadi, dia sifat dia punya makhraj sama dengan huruf ha di dasar kerongkong. Bila berbaris atas, kita kena tahqiqkan dia. Maksudnya kita kena ketatkan sebutan dia. Hal a. Okey, jangan malas. Kita kena keluarkan dia, usaha keluarkan dia. Kemudian ta berbaris atas, kita sebut dia ta. Ada huruf alif kecil tu, maksudnya kita baca dia 2 harakat. Makhraj ta, ujung lidah kita sentuh pada pangkal gusi dekat belakang gigi kacip atas. Hal ata, kita baca kat situ 2 harakat. Kemudian ain makhrajnya di tengah-tengah kerongkong. Jadi kita kena usaha tekan kerongkong kita untuk keluarkan dia. Okey. Kemudian lam berbaris atas, kita sebut la. Di sini kita kena jaga keseimbangan harakat. Bila satu-satu huruf tu mati, kita kena jaga keseimbangan harakat. Maksudnya kita kena sebut dia perlahan-lahan lah. Hal ata 'alal huruf ain dia ada sifat lunak kat situ nah. Kemudian jumpa dengan hamzah wasal yang mati berjumpa dengan lam, kita baca terus dia. Alal. Lam mati, kita jaga sifat tawasud dia, jangan terlantun. Alal. Kemudian hamzah bertemu dengan nun yang hamzah berbaris bawah, kita tahqiqkan juga. Apabila setiap huruf tu berbaris bawah, dia sinonim dengan vokal I. Jadi hamzah di bawah i. Kemudian dia jumpa nun mati. Nun mati berjumpa dengan huruf sin. Dia jadi dengung ifak lah. Maksudnya dengung yang nipis. Sebabnya huruf sin adalah huruf yang nipis. Jadi kita kena dengung yang nipis lah. Insa. Maksudnya dengung nipis. Dengung ifak ni maksudnya kita sembunyikan sebutan nun. Kemudian kita bersedia untuk menyebut huruf sin. Huruf sin berbaris atas, kita sebut sa. Sa, dia punya makhraj hujung lidah sentuh belakang gigi kacip bawah. Jadi kita kena zahirkan dia punya sifat rokhawah dengan sifat sofir dia.
sebab huruf sin adalah antara sifat antara huruf yang ada sifat sofir lah. Jadi kat sini kita sebut hal ata 'alal insa. Kemudian nun baris bawah kita sebut ni. Makhraj huruf nun, hujung lidah sentuh pada gusi atas. Kemudian huruf ha di sini ha pedas lah. Ha pedas makhrajnya di tengah-tengah kerongkong. Bila berbaris bawah kita kena baca 2 harakat sebab kat sini jatuh hukum mad asli. Macam mana kita nak sebut huruf ha pedas tu, kita kena sempit, tekan kita punya kerongkong dan sempitkan kita punya kerongkong lah untuk kita keluarkan dia punya sifat dia nah. Hi. Kemudian bila nun berbaris depan kita kena muncungkan mulut kita. Baris 2 di depan berjumpa dengan mim, di situ berlaku dengung. Bila mim bersabdu, dengung kita kena cukup 2 harakat lah. Di sini dengung yang tersangat dengung lah. Jadi hinum, kita kena dengung, pastikan dengung tu naik ke hidung. Mim berbaris bawah, kita sebut je mi, jangan singit me, kita kena sebut mi. Makhraj mim adalah 2 bibir. Kemudian nun jumpa hamzah wasal yang bersabdu dengan dal, kita sebut je minad. Bila ada huruf yang bersabdu, maksudnya satu huruf tu mati, satu huruf tu hidup. Jadi minad. Bila minad, pastikan dal tu adalah dal yang nipis. Minad dahr. Okey, dal mati berjumpa dengan huruf ha. Dal tu huruf nipis, ha tu pun huruf nipis. Pastikan kita punya sebutan tu adalah nipis. Minad dah. Jangan minat doh. Kalau kita masa muka doh, dal kita memang akan jadi tebal lah. Tapi dal sini adalah dal yang nipis. Bila kita mati dengan huruf ha, kita kena sempurnakan sifat rokhawah pada ha. Minat dah. Kemudian ro berbaris bawah, kita tipiskan ri. Tapi andai kata kita nak wasal, kita nak wakaf pada ro tu, kita nak baca minat dah. Kita sempurnakan rokhawah pada huruf ha, kemudian kita ambil sifat takrir pada ro. Tapi bila ro di sini ro mati, sebelumnya tu berbaris atas, jadi ro tu jadi ro yang tebal. Jadi kita kena baca hal ata 'alal insani hinum minad dahr. Ro tu kita kena tebal lah. Tapi sekiranya kita nak wasal, kita sambung ro tu jadi ro yang nipis. Minad dahri, ri. Kemudian huruf lam mati berjumpa dengan huruf mim. Di sini berlaku kita kena baca dia izhar lah. Sebabnya mim tu ada tanda mati, walaupun dia adalah izhar, tapi kita kena juga jaga sifat tawasud dengan sifat gunnah pada mim. Maksudnya kita kena bagi satu kali gunnah. Minad dahri lam. Okey. Ya berbaris atas kita sebut ya. Ya makhrajnya tengah lidah naik kena pada gusi, bukan gusi. Ya tengah lidah naik sentuh kepada lelangit atas. Tapi kita kena bagi sedikit ruang lah. Lam ya. Kalau kita tak senyum nanti ya kita jadi tebal. Yo, tak mau. Kita kena sebut senyum sikit. Ya. Kemudian kun syai'a. Okay. Kaf berbaris depan, huruf kaf dia berada di lelangit keras lah. Kita kena muncungkan bibir kita untuk sebab dia berbaris depan kan. Ku. Kemudian nun mati berjumpa dengan huruf shin. Di sini berlaku ifa. Ifa tu maksudnya kita sembunyikan sebutan nun, kita bersedia untuk menyebut huruf shin. Huruf shin dia ada sifat tafashi, iaitu yang berhamburan lah. Jadi bila kita dengung kat sini kita hati-hati, sebabnya kadang-kadang ada orang tersilap, kurang prihatin, dia akan macam termasuk huruf ya. Ya kuih, tak mau. Dia kena ya kuih syai. Bila kita dengung kena pastikan ada dua perubahan bunyi lah. Satu lagi dengung tu pastikan dia naik ke hidung. Ya syai'a. Walaupun dia bersifat dia berbaris depan,
kita tidak boleh dengung sambil muncung lah. Sebab tu bila kita dengung, kita muncung tu untuk kita kita mengharap kita senyum. Muncung tu untuk baris dhammah, tapi kita tarik balik untuk huruf shin. Yakun syai. Kemudian pada huruf shin yang mati berjumpa dengan huruf ya berbaris atas, di situ berlaku sifat lin lah. Maksudnya kita kena baca dalam keadaan yang lembut atau lunak. Syai. Dekat sini kadang-kadang ada setengah orang kata berlaku pemanjangan, tapi untuk huruf lin dia tidak ada berlaku pemanjangan. Yang jadi panjang tu sebab kita nak menyempurnakan sifat rokhawah pada ya. Jadi syai, masukkan sifat rokhawah. Macam mana cara kita nak masukkan? Kita kena tekan betul-betul, naikkan pangkal lidah kita dekat langit-langit. Baru kita boleh sempurnakan dia punya makhraj ya. Syai. Kemudian huruf hamzah yang berbaris 2 di atas berjumpa dengan huruf mim. Di sini pun berlaku juga dengung. Maksudnya kita huruf hamzah tu kita masukkan ke dalam huruf mim. Syai'am. Okey, kita kena dengung 3 harakat lah. Kemudian huruf mim mati berjumpa dengan huruf zal. Mal. Okey, huruf zal kita kena jaga sifat rokhawah dia. Kita jangan mati sentap lah. Kalau kita mati sentap, mazkura. Maksudnya kita dah salah sifat dah kat situ. Sebabnya huruf zal dia adalah sifat rokhawah. Dia bukan sifat syiddah. Kalau kita baca mazkura, maksudnya kita telah menggugurkan sifat rokhawah dia. Kemudian kaf berbaris depan ku, kita kena nipiskan lah, jangan ku terlalu terkepung lah, dia nipis je. Ku kena baca 2 harakat lah sebab dia huruf waw sebelumnya berbaris dhammah. Kita baca 2 harakat. Kemudian huruf ra berjumpa dengan alif yang berbaris 2. Kalau kita nak baca wasal, kita kena baca ron. Tapi kalau kita nak waqaf, dia jadi hukum mak iwad dekat situ. Jadi kita kena baca dia 2 harakat. Okey, macam mana cara nak baca dia? Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'a. Lam yakun syai'an mazkura. Sadaqallahul azim. Okey, sekian saja Mama punya tahsin. Yang terkurang tu adalah kelemahan Mama sendiri. Yang terlebih tu datang daripada Allah. Assalamualaikum. Good luck semua.